Selamat datang semua. Hari ini kita nak tengok satu benda yang kadang-kadang uh, kita terlepas pandang dalam penyeliaan pendidikan, iaitu kuasa bahasa. Kita ada satu petikan dari bahan pendidikan ni yang tunjuk macam mana cara penyelia bercakap, uh, terutamanya masa bagi kritikan atau buat penilaian tak formal boleh bagi kesan besar kat guru. Jadi, tujuan kita nak faham betul-betul macam mana pilihan perkataan, nada, pendekatan tu semua boleh Uh, sama ada bantu guru jadi lebih baik atau buat dia terus tutup pintu. Okey, jom kita mula. Perkara pertama yang Bahani tekankan ialah sensitifnya isu bahasa ni bila nak bagi kritikan. Macam senang dia bunyi dia, tapi bukan setakat apa kita cakap tau. Tapi macam mana kita sampaikan tu. Ada sebut pasal nada suara, jangan tinggi, pastu pentingnya faham personaliti guru yang kita selia tu. Bunyi macam asas kan? Tapi kenapa ya ia penting sangat? Sebab ia sentuh pasal psikologi komunikasi kat tempat kerja. Terus terang je. Bila bahasa tu rasa macam kasar atau menghukum... ...atau tak peduli sensitiviti orang... Uh, ...tindak balas biasa manusia ni dia akan pertahankan diri. Defensif lah. Guru mungkin akan jadi macam tutup telinga. Bukan sebab tak nak ubah tapi sebab rasa macam kena serang. Sebaliknya kalau kritikan tu disampaikan dengan empathy, dengan hormat macam yang bahan ni cadangkan, ia boleh buat guru tu rasa nak tahu, nak belajar. Macam, eh dia ni nak tolong aku, bukan nak jatuhkan aku. Hmm, menarik penjelasan psikologi tu. Dan nak bagi lagi jelas, bahan ni ada bagi tiga contoh pendekatan berbeza masa nak bagi kritikan. Jom kita tengok satu-satu. Pendekatan A, terus terang. Awak salah tadi masa terangkan. Kena betul kan? Direct gila. Ya, Pendekatan A ni memang jujur, tak ada lapik-lapik. Bagusnya, mesej sampai terus. Jelas. Tapi risikonya pun ah, tinggi jugalah. Senang orang tafsir jadi macam serangan peribadi. Lagi-lagi kalau hubungan penyelia dengan guru tu belum rapat sangat. Silap-silap boleh bunuh motivasi guru tu. Walaupun niat penyelia tu baik sebenarnya. Jadi, mungkin okey untuk betulkan cepat-cepat. Tapi tak berapa bagus untuk hubungan jangka panjang. Okey, pendekatan B pula. Yang ni macam lembut sikit. Masa awak terangkan tadi, uh, saya rasa tafsiran saya macam ni. Cuba rujuk buku teks. Mungkin lepas ni better sediakan rancangan mengajar. Dirujuk buku teks, lepas tu cadang tindakan. Pendekatan B ni dia lebih persusun sikit. Kuranglah konfrontasi tu. Dia bagi panduan, lepas tu macam letak tanggungjawab kat guru tu untuk tengok balik dan baiki. Ini lagi selamatlah dari A tadi. Tapi mungkin masih rasa macam arahan dari atas sikit atau formal bergantung juga cara sampaikan tu. Dia lebih macam bagi arahan tersirat bukan macam nak sama-sama faham. Dan yang terakhir, pendekatan C. Yang ni guna empati. Eh, saya pun pernah buat silap macam ni dulu tau. Saya terus minta maaf kat pelajar. Kejadian tu aja saya pentingnya bersedia. Yang ni rasa lain sangat. Bukan pasal salah guru tu je, tapi penyelia tu letak diri dia sama taraf. Tepat sekali. Pendekatan Cik ni bukan setakat empati. Dia macam um, strategi psikologi yang bijak sebenarnya. Bila kongsi silap sendiri, penyelia tu macam runtuhkan dinding pertahanan guru. Wujudkan rasa selamat, psychological safety orang kata. Tunjuk yang buat silap tu biasa, proses belajar bukan benda nak dimalukan. Yang ni memang power untuk bina percaya dan galakkan guru tu fikir balik secara jujur. Perasan tak ketiga-tiga cara ni walaupun gaya lain-lain, hujung-hujungnya pasal pentingnya guru bersedia sebelum mengajar. Itu macam mesej utama dia lah kan? Menarik tu, dan isu bahasa ni lupanya bukan masa bagi kritikan je. Bahan ni juga sentuh pasal penilaian yang uh, tak formal yang jadi dalam kepala penyelia tu. Kan penyelia memang sentiasa buat penilaian dalam hati kan? Memang pun. Proses tu jalan terus je dalam fikiran penyelia. Bahan ni ada sebut guna istilah neutral macam elemen baik atau kurang baik. Itu okeylah, deskriptif tapi yang dirisaukan tu kalau penyelia guna label yang lagi keras macam betul, salah, lemah atau tak relevan. Lagi-lagi kalau penyelia tu jenis tegas sikit. Dan label-label ni walaupun tak cakap terus terang atau tak tulis dalam report rasmi, mesti ada kesan kan? Saya terfikir macam mana agaknya rasa seorang guru tu kalau dia boleh rasa penyelia dia label dia lemah walaupun tak ada perkataan keluar kesannya boleh jadi dalam sangat dan lama pula tu. Label negatif ni walaupun tak sebut selalunya boleh rasa dari bahasa badan, nada suara atau cara penyelia bagi tugas. Dia boleh hakis keyakinan diri guru tu sikit-sikit. Buat dia jadi takut nak cuba benda baru, hujung-hujung perkembangan dia tersekat. Beza sangat dengan maklum balas yang spesifik, fokus pada tingkah laku. Yang tu bagi peluang untuk betulkan apa yang patut. Jadi, jelaslah kesimpulannya. Bahasa dalam penyeliaan ini bukan alat cakap-cakap je, tapi alat untuk membentuk. Cara kita pilih perkataan, pendekatan kita, semua tu ada kesan terus bukan sahaja pada macam mana orang terima teguran, tapi pada keyakinan dan hala tuju perkembangan guru tu sendiri. Walaupun dari mulut, pada semangat dan perkembangan profesional seorang guru kalau nak bandingkan dengan budaya maklum balas yang konsisten spesifik membina dan disampaikan dengan hormat sesuatu untuk kita sama-sama renungkan dalam kerja kita